bang. Saya nak buat kasut. Kasut biasa-biasa tapi saya nak jadi luar biasa. Nak jadi kat luar biasa? Kasut apa ni? Kasut tak tahu lah. Bukan curi masjid ni Bukan. Nak buat design apa? Ikut saya lah. Abang rasa luar biasa lah. Yeah. Let's go. Aku akan mula kerja. Aku tukar uniform tu. Tok, kau nak buat konten kasut? Itu memang berguna. Kau buat apa ni bang? Seat screen bang ni. Dia buat baju lah Memang kita buat baju untuk servis. Roger dekat Facebook boleh, kat IG boleh cari nama Cindy Kreatif. Ni production dia. Memang belanja 2 kali bang. Memang kena bagi tebal sikit, nanti customer komplain tak terang kan. Ada hal lah. Boleh tolong? Kasih settle ni Gerak lu Sekarang telah menjadi idol. Karahan. Okay, nampaknya survey akan bertukar tangan. And Right. Barang dah siap. Okay, kali ni kita panggil owner dia. Ngam ke tak ngam? Tadi dia cakap ikut aku punya terasa. Kita tengok dia ngam ke tak ngam. Okay, Wan! Oi, Barang sudah siap. Kena sangat mantul lah bang mantul Inilah orang panggil hypebeast bang. Luar biasa ni kalau dah macam ni. Ngam Ngam. Suka tak suka? Suka lah, gila tak suka. Tak ada Orang muka baik. suka pun. Senyum sikit. Macam mana? Ngam. Ngam. Luar biasa. Puati. Puati. Right. Owner Malam tidur pakai kasut lah. Pakai kasut, takkan buka punya. Owner puati. Okay. Okay, kita suruh owner dia sarung dulu kat kaki. Okay, tengok ngam tak ngam. Okay, sarung. Kasih on sikit, kasih show sikit, show off sikit. Kita flag barang ini. Okay, janji dia suka. Tu yang penting. Okay. Flag tak flag. Sikit, tengok sikit. Kita flag sikit macam ni bang. Cun tak cun. Okay, kita tengok sebelah lagi. Cun tak cun. Wah, tu dia. Barang mantul. Macam mantul tak mantul. Terbaik. Janji owner gembira. Kita buat apa yang boleh je lah kan. Janji owner suka. Puati. Okey. Okay, cantik. Benda apa bro? Benda apa? Benda minat. Tolonglah subscribe. Tolonglah subscribe dia. Tengok. Dia nak boleh stalking. Ya bawah. Tolong.
tolonglah.